Hei. Mukadde. Inaune. Me pote tibba deekata. Mukadde. තමයි කොරග ගහ යන මිනිස්සෙක් දැකලා තව මිනිස්සෙක් අහනවා ඇයි ඔයා කොර ගහන්නේ කියලා. එතකොට අර කොරග ගහ ගිය මිනිස්සයා කියනවා ඒ මගේ මේ දතේ අමාරුවක් හින්දා කියලා. මටත් දෙනවද? පොතද? නෑ. S2. ඔබ බලා අවසන් වී දෙමි පරිත්‍යාග කරන තෙක් තව කෙනෙක් මග බලන් ඉන්නවා. Hei, apa korang buat sini ya? Ingat bas free ke? Keluar cepat, keluar cepat, keluar cepat! Esok raya. Saya balik rumah pakcik saya. Saya pun balik. Tapi balik KL je. Mesti keluar jalan-jalan. Actionnya. Fizi, korang nak balik mana esok? Kami tak ada keluarga. Raya di sini kot. Kesian korang. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Saya nak ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin untuk semua. Yang mana nak balik kepada keluarga masing-masing, kamu boleh ikut. Yang mana nak beraya kat sini, besok pagi kita sama-sama akan pergi solat berjemaah di masjid. Ha, ni ada duit raya untuk busy. Belanja elok-elok ya. Terima kasih cikgu. Selamat dapat duit raya. Ma. Jom kita balik jumpa Mak Amat. Tak segan mereka. Tiket habis, dek.
Amat tiket habis. Pakcik nak pergi stesen kereta api boleh? Ah, boleh. Dekat aja. Masuklah. Dah sampai pun. RM10, dek. Hah? RM10? Pakcik minta diskon boleh? Tiket tinggal satu je, Dek. Bang. Cepatlah angkat barang. Sama pergi segamat tau. Segamat mana jauh tau. Buat sini ya. Ingat bas free ke? Ha? Keluar cepat, keluar cepat, keluar cepat. Keluar cepat. Maaf tuan. Kami anak yatim, kami nak tumpang ke kampung. Kenapa Tara bagi tahu awal-awal tadi? Korang mau pergi mana? Sama-sama. Mana ada rumah sini? Bismillahirrahmanirrahim.